Saya antara orang yang menekankan konsep bersangka baik dalam kehidupan. Kisahnya bermula sejak saya main Twitter pada tahun 2012 dan saya dapati algoritma Twitter ialah bila mana ada satu post yang menceritakan tentang keburukan seseorang, maka netizen semua akan datang untuk mengecam perbuatan tersebut. Namun setelah sehari atau 2 hari berlalu, akan datang seseorang yang lain yang akan menjelaskan keadaan sebenar tentang apa yang berlaku pada situasi tersebut. Dan keadaan ini tak jauh beza sejak dari tahun 2012 sehinggalah kini tahun 2020. Macam sebelum ni pernah viral satu video yang menunjukkan seseorang itu dia solat dalam keadaan yang tak sama macam kita solat. Maka netizen semua datang dan mengecam dengan mengatakan bahawasanya inilah Syiah, inilah kesesatan yang nyata, kita perlu banteras kesesatan ini ajaran baru. Namun setelah 2 hari atau 3 hari berlalu, rupanya diceritakan bahawasanya orang yang solat tersebut dia mempunyai masalah mental ataupun dia ini kurang waras. Maka netizen yang mengecam perbuatan tersebut, dia bukan sahaja mendapat dosa bersangka buruk, bahkan dia juga mendapat dosa memfitnah orang lain. Jadi semenjak itulah saya mula menekankan konsep bersangka baik pada semua keadaan. Tapi setelah 3 tahun, 4 tahun berlalu, saya mula berfikir, sejauh mana kita perlu bersangka baik? Adakah kita perlu bersangka baik pada semua keadaan? Jawapannya tidak. Sebab apa? Sebab andai kata kita perlu bersangka baik pada semua keadaan, bayangkan kalau pukul 3 pagi kita nampak seseorang ini memanjat pagar rumah, adakah kita perlu bersangka baik mengatakan bahawasanya dia ini tuan rumah tapi kemungkinan pagar rumahnya itu rosak? Dan andai kata kita perlu bersangka baik pada semua keadaan, kalau kita nampak seseorang itu memegang pisau dan dia sedang mengugut seseorang, adakah kita perlu bersangka baik dengan mengatakan mungkin mereka sedang syuting filem, jadi kita tidak perlulah untuk mengganggu penggambaran filem tersebut? Jadi bersangka baik itu ada hadnya. Rupanya perkara ini telah disebutkan oleh Syekh Abdul Qadir Al-Mandili di dalam kitabnya Penawar Bagi Hati tentang bab bersangka baik. Kata beliau, bukan semua perkara kita perlu bersangka baik. Ada perkara yang kita perlu bersangka buruk padanya. Jadi kita nak pegang konsep apa sekarang ni? Bersangka baik ke bersangka buruk? Konsepnya begini. Kita melihat kepada adat dan juga natijah kebiasaan perbuatan tersebut. Konteks pertama ialah keadaan yang pada zahirnya nampak salah dan kebiasaannya kesannya memang salah. Contohnya orang yang memanjat pagar pukul 3 pagi dengan tujuan untuk merompak. Orang yang memegang pisau dan mengugut dengan tujuan untuk membunuh. Ini kebiasaannya. Maka dalam keadaan-keadaan sebegini, kita tidak boleh bersangka baik padanya. Sebab bila kita bersangka baik, dia akan bawa kepada dosa yang lebih besar. Iaitu kita membiarkan kezaliman itu berlaku dengan kita tidak memelihara nyawa ataupun kita tidak memelihara harta orang lain. Konteks kedua ialah keadaan yang pada zahirnya nampak salah tapi kebiasaannya benda itu tidak salah. Contohnya macam mana? Pernah diceritakan dulu ada seorang imam ni dia meninggal dunia dan ketika mana sedang menguruskan jenazah, orang kampung terjumpa nombor judi ataupun nombor tikam di dalam jubah imam tersebut. Maka semua orang mula bersangka buruk dengan mengatakan imam ni harap saja solat 5 waktu ataupun harap saja pakai jubah, pakai serban, tapi rupa-rupanya main judi juga. Nak diceritakan, sebenarnya apa yang berlaku ialah imam ni sedang melalui satu lorong dan dia terjumpa kertas-kertas di tepi jalan. Maka dia pun mengambil kertas tersebut tanpa mengetahui itu nombor judi dan dia simpan dengan tujuan untuk membuang sampah di rumah nanti. Cuma nak dijadikan cerita, dia meninggal dalam perjalanan. Maka dalam konteks kedua ini, kita perlu bertabayun ataupun kita perlu mengkaji kesahihan situasi tersebut sebelum kita menetapkan hukum sama ada orang ini benar ataupun orang ini salah. Jadi pesanan saya ialah sekiranya kita tidak ada benda baik untuk cakap, lebih baik kita diam terlebih dahulu. Hatta Rasulullah SAW telah bersabda, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Barang siapa yang beriman dengan hari kiamat, maka berkatalah yang baik sahaja atau lebih baik diam.